Sebab dia kalau kita melihat dia kualiti daging dia dia kurang lemak. Sebab dia punya diet dia lebih pada rumput. Hmm. Bijirin hanya lebih kurang 20% ataupun 30% saja. Hmm. Di mana ada peternak, di situ bangsu datang. Video ini dibawakan khas oleh Migoto, probiotik ternakan yang paling dipercayai. Assalamualaikum guys, kembali lagi ke Bangku Ladang untuk episod yang ke-16 Ok, hari ni Abang Su special dengan seorang Ah, uh, peternak ayam mutiara Ah, uh, bersama dengan Abang Su, Encik Halim. Boleh perkenalkan diri? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Abang Su. Terima eh. datang ke oh. tempat saya ni. Uh, saya Halim Idris. Uh, saya peternak ayam ayam mutiara lah. Hmm. Uh, itu saya kata nak kata secara serius pun tak serius tapi memang ini konsider <laughs> serius juga lah kan. Oh, kira kau uh, serius uh, lah. So, serius so, lah. So, Halim, sebelum menternak ni, Encik Halim ada buat kerja lain ke ataupun memang full time menternak? Ah, uh, sebelum ni, saya uh, saya bidang oil and gas, oh, yeah. uh, saya involved dalam oil and gas lama lah, lebih kurang hampir 30 tahun lah Selalu ke uh, offshore lah? Selalu offshore, hmm. handle dekat lab, biasa lah tu kerja, hmm. kerja orang oil hmm. and gas lah oh, yeah. ha. uh, <laughs> Tapi saya ambil keputusan untuk ternak ayam terin ni lebih kurang 7 tahun lepas sebenarnya, dia, secara part time hmm. Tapi secara serius dia lebih kurang setahun, um, 4 bulan selepas saya besar sepenuh dia, hmm. uh, bulan 4 tahun lepas Sebab saya nampak potensi dia cukup baik lah Hmm. uh untuk jangka panjang untuk short term orang tak nampak orang tak kenal lagi hmm. tapi bila untuk jangka panjang insyaallah sebab dia kalau kita melihat dia kualiti daging dia dia kurang lemak sebab dia punya diet dia lebih pada rumput hm bijirin hanya lebih kurang 20% ataupun 30% saja hmm. so ha. sebab tu Cik Halim memilih tenangkan ayam mutiara betul ha. saya pertama sekali uh, tentang kualiti Lepas tu saya nak perkenalkan benda yang kualiti pada masyarakat. Hmm. Ha, InsyaAllah lah kata benda tu kita cubalah share sama kan. Kalau kita dapat perkenalkan secara... Sebelum ni orang hanya bela dia pakai pet. Tapi saya melihat dia, dia, sebagai pet, sebagai penelur, sebagai daging. Hmm. Ha, Betul. Sebab kita melihat pada kualiti daging dia pun cantik. Ha, kualiti telur dia pun bagus. Jadi hmm. Dia kalau kita makan dengan madu, saya rekomenkan nak ramai dah orang dah uh, guna pakai telur ayam teru untuk makan dengan madu. Sebab kandungan kuning dia tu, dia lebih pekat, sticky, lebih melekat, hmm. uh, lebih melekit. Dia lebih pekat dan kalau kita goreng atas pan tu, dia sebulat di atas. Hmm. Itu kalau kita tengok dia kelebihan. Mungkin faktor pemakanan dia ataupun mungkin genetik dia. Saya tak pastilah. Benda tu saya tak search lagi. Tapi yang saya notice lagi, dia penyakit dia memang boleh anggap kurang sangat. Dia penyakit sampah, Alhamdulillah dia tak ada ataupun orang panggil hawa kan. Hmm. Penyakit kalau kita punya puru, lepas itu penyakit belakang kampung pun Alhamdulillah dia tak ada. Hmm. Kalau anak yang kampung tu biasa anak taik melekat dekat buntut tu kan. Tapi ni Alhamdulillah dia tak ada. Belum ada lagi, selama saya bela tujuh tahun dan setahun setengah ni saya serius ya Belum ada lagi Belum kena penyakit tu lagi? Belum lagi, lagi. Alhamdulillah Baru-baru oh. ni uh, kalau kita tengok uh, ayam kampung kena penyakit sampah kan hmm. Memang majoriti kawasan sini memang susah nak cari ayam kampung dah lah hmm. Tapi Alhamdulillah dia tak kena, saya ada lebih kurang ada 3,000 lebih uh, ayam mutiara ni sekarang. Induk? Dah, induk ada 500 lebih Induk 500? Untuk daripada anak sampai untuk boleh ready untuk proses lebih kurang ada 3,000 3,000 ekor hmm. Eko. Banyak tu. Okey, Cik hmm. Alim, boleh Abang Su nak tengok kawasan? Ya, boleh. Pastikan. Ah, uh, jom kita pergi tengok. Okey, uh, Cik Alim. Okey. Alright. Okey Cik Alim, so ni lah uh, reban induk Betul? Reban induk ni uh, Yang reban induk ni saiz berapa Cik Alim? Saiz dia lebih kurang 20 kali 35 20 kali 35. Uh, 35 uh, uh, Ada okay. berapa ekor induk? Lebih kurang ada 500 lebih lah. RM500 ha, lebih indeks sekarang Tak tepat lah. Tapi sebab dia, uh, perangai dia, dia ada partner dia. Hmm. Ha, dia ada partner dia. Dia stay dengan partner dia. Hmm. Jadi, dia, kita rugi lah sudut makanan lah. Kan? Maksudnya kalau RM500 tu, RM250 tu jantan, RM250 betina. Oh, dia punya nisbah tu tak macam ayam lain. Tak macam lima ha, lain. 5 betina, saya jantan betul. tak? Dia satu betina, satu jantan. Betul. Dia macam setia sikit. Dia macam berpati juga perangai oh, dia. Oh, Walaupun dia, dalam grouping. Dia tak ada poligami lah. Tak ada poligami. Dia monogami. oh, monogami. Dia kahwin seorang. Ha, so tu, yang orang kata, tu, tu saya rekomen kalau penternak lain pun kan. Eh. Hmm? 50-50. Maksudnya dia mm. jantan 50, 50. Betina lima puluh. Untuk Aa. ayam mutiara macam tu ni sebab ya, ni. seko-seko. Betul. Oh. Ha, tu yang wow. saya kadang-kadang pelik juga kan. Hmm. Sebab saya pernah lalui benda tu. Sebelum, ni, memang kalau kira penetasan ni pun, lebih kurang lima puluh jantan, lima puluh betina. Hmm. Saya pernah sembelih separuh yang jantan, kadar penetasan dia memang reduce. 10 10 to 20 percent pinggai. jadi telur tu tak berbenih? Tak Banyak berbenih tak... kosong. Oh. rugilah Rugi lah. Tapi kalau orang nak makan untuk telur, okey okay, tak ada masalah. ada masalah. Tapi nak buat penetasan memang rugi lah. Ya, tak ada benih. Betul, oh. tak ada benih. So ada induk anggaran dah 500 ekor. Ya, yeah, 500 ekor. Tapi a uh, Cik Alim ada juga a uh, bela untuk daging, yeah. anak. So hmm, total betul? semua sekali berapa? Lebih kurang 3500 hingga 4000 lah. Hampir 4000 masa 3, sekarang hampir dekat 4000 ekor, ekor ayam mutiara ayam mutiara kalau tengok anak nanti kita tengok anak yang tempat anak ni bahagian atas ni pun anak juga ni oh atas ah, oh dua tingkat dua tingkat ah dua tingkat. Ah, oh. tingkat kita buat partition ini lebih kurang 3 bulan 2 bulan 2 bulan setengah 2 bulan dengan sebulan setengah oh sini ah, dia ada anak juga ngin tempat ni kita masih tak lepas kat bawah kita tak lepas atas tanah maksud saya. Macam induk ni kita lepas kat bawah. Induk dekat bawah, bawah. Yang, bawah, yang anak dekat atas. Dekat atas. Hmm. jadi kita jimat space lah sikit sebenarnya. Ha, okay. Sebab dia ayam mutiara ni, dia hmm. padat sedikit tak apa. Okey. Kalau ayam ayam kampung kita bandingkan yang kampung, kalau padat dia ada masalah. Dia akan uh, belaga sama dia. Tapi ayam mutiara ni tak. Tak ada masalah? Tak ada masalah oh. sangat. Dia padat sikit. Wah, lepas tu ayam mutiara ni memang bising macam ni. Memang. <laughs> dia, memang dia, bila kita bersembang lah, <laughs> dia akan bersembang kita. Kalau saya panggil dia, dah, tengok ramai. Berapa ramai. Oh. Banggu, boleh, boleh panggil? Boleh panggil dia. Kita bagi Ada yang akan datang Ada yang datang. <laughs> datang Jangan kita nak pergi makan dengan dia lah Oh, Haa. biasa nak bagi makan panggil lah. Betul. Oh. Kita umpan makanan kat dia. Oh. Dah tandu dia panggil kru. Mungkin sebab macam ayam juga ya, lah kot kan. Ya, oh, betul. Lepas tu ayam mutiara ni Saya nak tanya macam mana nak beza jantan betina. Okey, kalau nak tengok sama, sama <laughs> je uh, dia pasir ras, kan? Haa, dia pasti iras kan. Saya pun sama kan. Haa. Macam ayam jantan, ayam kampung dia boleh nampak kan. Tapi macam ayam mutiara ni, kita tengok tanduk dia satu. Okay. Kalau tanduk panjang, tegak, tu jantan. Ah. Uh, ah, kalau yang tanduk pendek tu betina. Lagi satu dia punya gelembir telinga tu. Kalau warna pink tu, hmm. dia betina. Kalau warna merah tu jantan. Oh, cuping tu warna pink. Ah, ha, cuping ni. Kita oh. panggil cuping kan. Ah, ha, belum kita panggil glember atau cuping lah. Ah, kan? ha. ha, kita nampak perasan. Lagi satu kalau kita tengok kaki dia, kalau kaki halus tu, kaki pendek betina, kaki panjang besar jantan. Oh, ha. itu beza dia. Itu beza dia. Sebab itulah warna bulu dia pun sama, sama. je. Sama. Kalau <laughs> kita tengok tak ada beza macam main kampung kita tengok warna ceri ha. striking kan. Macam dia tak. Dia serupa aja. Oh, ha. dia nak bezakan tiga tadi tu. Ha. Cuping tak. dia tanduk dengan betul. kaki. Betul. Hmm. Tapi kalau dah kita dapat tangkap dia kita tengok bahagian belakang dia bontot dia tu, kalau lebar ah tu betina. Kalau oh. rapat dia punya tulang tu tu jantan. Oh. Ah, ha, dia. dia, kalau kita dah tangkap lah kalau ha. kita tengok secara kasar ni insya-Allah kita nampak kena ha. tu yang yang biasa bulat tu ah tu betina lah tu. Ah, ha. nak bezakan macam tu lah Betul. Ah. Ha. Okey, okay, so, ya. Alim, jom kita nak tengok okay. ke anak pula. Jom. Sila Alright. Ah so ini ke ah, kandang untuk anak. Ah ni ke, untuk untuk kita jadikan dia daging. Berdaging. Oh ni kandang untuk berdaging? Pedaging. Ah. Sebab ni umur dia lebih kurang 3 bulan setengah, 4 bulan setengah insya-Allah kita dah boleh sembelih. Oh ah. kalau untuk daging ah, sampai tempoh 4 bulan. 4 bulan setengah lebih kurang. Ah. 4 bulan setengah sampai 5 bulan lah. Sebab dia bertelur umur 5 bulan setengah insya-Allah dia start bertelur dah. Oh 5 bulan dia start bertelur. 5 bulan setengah. 5, 5 bulan, bulan setengah. Ah 5 bulan sampai ke 6 bulan 6. Insya-Allah kalau tengok pemakanan jugalah. Hmm. Ha, kalau dia tak bantut lima bulan setengah dia start bertelur dah. Hmm. Ha, jadi sebelum dia bertelur kita sembelih dulu. dulu. Ha. Ha. Kalau dia bertelur banyak telur dia. Telur betelur. dia banyak. Ha, itulah kalau kita tengok dia hmm. boleh jadikan sebagai pet, boleh jadikan sebagai penelur, boleh sebagai pedaging. Telur dia satu batch dia dia bertelur sampai kena cecah 25 biji. 25 biji. Kalau kita kutip telur dia dalam masa 2 minggu dia rehat dia tak bertelur. Lepas tu dia akan bertelur balik. 2 minggu aje. Eh. Oh ha. dia lebih kurang 2 minggu sekali. 2 minggu. Dua minggu dia akan continue balik. Oh, ha. Sebab kalau dia kita bagi dia ngeram, dia boleh ngeram juga sebenarnya. Hmm. Tapi kita bila kita nak buat komersial ni, tak sesuai untuk kita buat pakai pengeraman sebenar uh, ah, jadi ni. Ah, betul. kita terpaksa pakai incubator. Nak, nak kutip susah. Susah. susah, <laughs> susah, betul. Dia tak serentak. Kita uh. tak boleh plan untuk berapa uh. jumlah kita nak buat pemas, apa ni, keluaran satu-satu musim kan. Uh, betul tak Masalah. So yang ni pedaging, yang ni semua uh. dah ada orang booking ke? Ada orang dah. Sebab memang dah ada orang dah. Sebab macam saya dah start sejak ya 2 bulan lepas empat bulan lepas lah, dah ada permintaan dah bila saya start masuk dalam dalam Facebook ni kan dia so dia orang dah start booking dah nak hmm. dia orang nak buat uh, ma uh, masak nasi arab nasi ha. arab guna ayam mutiara ayam mutiara memang special dia orang oh. kata lagi sedap lagi dia sebab apa daging dia je. Dia. dia apa dia maksud dia daging dia pejal ha. dia tak lihat pejal dan dia memang cantik daging dia Ha, oh. sudahlah khasiat dia gitu. Eh. Itu kena check dalam uh, Google lah apa khasiat dia. Khasiat dia lah. ha. tapi daging dia cantiknya lah, ha, kalau nak. Pada ni luaran ni, ni kita nampak memang cantik daging oh, Buat ayam apa nasi Arab eh? Nasi Arab betul. Oh, nasi Arab ayam mutiara Ayam mutiara bangsu Arab. dengar lapar saya. <laughs> <dia>. Rasa <laughs> nak cuba. Ha, insya-Allah. <laughs> so yang ni uh, untuk kawasan pedaging, pedaging betul. Lepas tu yang anak dekat sebelah sana. Sebelah sana. Ha, ah, okey, jom kita tengok yang anak pula. Okey, Alim So inilah tempat anak Yeah. ni kira brudel lah semua. Nah, tak lah, kita panggil brudel lah tempat indukan untuk anak masa kecil umur bawah hmm. pada sebulan. Oh, ha, kalau kita tengok ni bawah pada sebulan. semua yang bawah sebulan. pada oh, sebulan. Untuk ayam mutiara dia punya tempoh brooding ha, berapa lama? Untuk Lebih kurang 2 minggu. Kalau dua minggu, maksud dia untuk lampu, kita ha. lampu 2 minggu. 2 minggu saja. Lepas 2 minggu kita dah tak payah pasang lampu dah. Oh. Sebab badak bulu dia dah penuh dah. Dia oh, 2 minggu tu bulu dah penuh. Dah penuh. Maksud dia kita dah confident dah untuk biarkan dia macam tu. Masih tak payah pakai lampu. Ah ha, bawah 2 minggu kita masih pakai lampu. Masih oh. ni kita pakai temperature controller ni senang. Dia dia, dia panas, dia hmm. cut off sendiri. Bila dia sejuk, dia on sendiri. Ah uh, Bruder Encik Halim ni automatik. Kalau sejuk dia ni, menyala sendiri lampu. Kita pakai temperature controller ni. Oh. Ada temperature controller, kita pakai ni. Saya setting pada 35. Sekarang sudah dah 36. Dia, so dia off. Ha, oh, so dia off kan Oh, Encik Halim setting 35. 35. Ah, uh. So yang ni untuk anak, Encik Halim ada jual juga anak? Ada jual anak. Saya jual dekat pasar. Kalau orang nak beli pun saya akan jual cebak ataupun uh, hantar kat kedai pun saya ada hantar kat kedai sebab kita nak bagi perkenalkan kita punya uh, produk ayam mutiara ni sebenarnya hmm. dia. sebab okay. kita nak introduce bukan senang juga tapi hmm. bila orang dah cuba dah pertama dia tentang ternakan dia paling mudah untuk menternak dia lebih mudah pada ayam kampung ha uh, saya penjagaan dia lebih mudah dia tak manja dia tak manja hmm. uh, dia lebih tahap hidup dia pun persen dia lebih rendah kadar mati masa hmm. dia mati dia, dia penyakit. So, saya cerita tadi, tentang penyakit dia pun insyaAllah dia okey. Penyakit dia susah susah nak kena lah. Susah nak kena dia. Hmm. Jadi dengan kata lain, mudah kita jagalah. Barangkali hmm. untuk dapat keuntungan tu lebih sedikit lah kan. Berbanding hmm. dengan uh, yang sebelum ni saya buat ayam kampung. Oh. Uh. So, Cik Alim dah, dah ternak ayam kampung, ayam mutiara. Cik Alim rasa ayam mutiara lagi, lagi, lagi untung lah. Lagi untung. Uh, InsyaAllah dia ada potensi masa depan. Uh, kalau kita dapat sama-sama support ni kan, insyaAllah. Sebab itulah kuant uh, kuantiti induk dan juga anak ayam lembar ni kira besar ha. untuk ayam mutiara. Sebab uh, sorry, abang Su tak pernah tengok ayam mutiara sebanyak ni <laughs> dekat satu kawasan. Uh, ha, InsyaAllah. Kita ha. cuba lah yang terbaik, terbaik kan. Yang penting masyarakat dah boleh terima uh, untuk makan ayam mutiara. Kalau masyarakat dah start mula uh, dah mula makan ayam mutiara, insyaAllah permintaan akan tinggi. Permintaan akan tinggi. Hmm. Buat masa sekarang uh, dekat kawasan sekitar ni permintaan tinggi. Sedikit tinggi lah. Sedikit Ada peningkatan tinggi. berbanding dengan tahun lepas, uh, setahun lepas. Maksud dia mula saya perkenalkan untuk daging orang tak nak makan sebab waktu pertama harga mahal yang kedua dia orang tak tahu tak pernah makan kan so bila sekarang bila dia orang mula makan dia orang dah tahu rasa sedap lagi dia, insyaAllah. allah dia, dia orang sanggup bayar. Berbaloi dengan harga. Ha, harga tinggi tu berapa Cik Alim? Harga pasaran ayam mutiara ni. Kalau ke harga Bagi. pasaran, per bird dia dah siap proses RM60, RM55 hingga RM60. Tapi macam saya jual, ha, bawah pada harga market dia tu 500 gram RM18 ya. Siap bersih, siap potong, siap masuk dalam 500 ha, gram RM18. RM18 saja. Oh, ha, bersih maksud dia. Ha, hmm. uh, dah buang kaki, dah buang semua kepala. Kita dah chopping dah. Hmm. InsyaAllah. Memang daging sajalah. Daging saja. Daging tulang. Oh, yang tulang lah. <laughs> Okey, Cik Alim. Terima kasih dah bawa Abang Su tengok uh, reban. Dari reban induk sampai reban anak. Ah, terima kasih, Abang So, Abang Su nak tanya. Ni luas kawasan ni berapa? Saya panjang dia lebih kurang 100 meter saja. Hmm. Dengan lebar dia lebih kurang 3, uh, lebih kurang 15 meter saja lebar dia ni. Ah. keluasan ni. Sebab ni saya pakai reserve GPS di mana saya dapat approval penggunaan tanpa tanpa apa tanpa tanpa hitam putih tapi dapat hmm. verbal approval daripada AIDA Sepang Perak lah. Oh memang tu guna tanah ni. reserve ni. sebenarnya. Saya tak ada tanah sendiri lagi sebenarnya. Tapi itulah yang istimewa sebab uh, reban Cik Alim ni tepi jalan ni. Ah. Betul, tepi jalan. Mudah tapi risiko juga sebenarnya. Ah, betul risiko ayam berjalan. Ayam orang curi lah tapi benda tu kita anggap takde lah. Cuma hmm. kita buat pagar, benda pagar kita cuba pagarkan dia uh, Still itia lah still uh, kita buat pagar betul. semua untuk mengurangkan risiko, mengurangkan risiko Betul betul, uh, betul, -betul uh, risiko. So modal berapa Cik Alin dah habis untuk uh, reban, Indo semua Kalau kata modal tu saya ingat dalam RM100,000 lah RM100,000 total Sebab pun kita punya kos untuk makan sebulan saja, Makan uh, ternakan sebulan paling kurang RM8,000 RM8,000 ringgit. ringgit untuk makan saja. Makan saja. Tak termasuk benda lain. Cuma dedak je maksud dedak lah. Dedak je ha, makanan dia saja. Ini RM8,000 cash. Oh, bagi dedak saja RM8,000. Betul. Tapi Cik kat sini tak perlu dedak kan? Ah, uh, tu dedak. Lepas tu saya letak rumput-rumput. Maksud dia ketua saya pakai. Maksud dia dedak je. Reserve kan RM8,000. Oh. Ha, ibu cash tu untuk dedak je. Hmm. Ha, memang sedikit tinggi lah. Tapi kalau untuk jangka panjang, kalau kita beli sebarang total ni, saya ingat ada pulangan insya Allah. Kalau hmm. saya buat, saya selalu uh, jadikan dia account ticket monthly punya record kan, debit kredit semua tu. Hmm. Adalah return sedikit dikit. Insya Allah, buat masa sekarang. Tapi untuk jangka panjang, saya, ingat, saya melihat sebab aset dia bertambah-tambah-tambah. Jadi hmm. barang kalian untuk uh, return tu lebih besar, insya Allah ada. Hmm. Okay. Sebab kalau penternak yang berminat nak buat, pelan-pelan. Hmm. Uh, okay. pelan-pelan. Boleh jumpa Cik Alim. belajar. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. <laughs> kita boleh guna pakai masih ada barang terpakai ataupun kita guna pakai macam si channel sekarang A, sedikit rendah kita guna pakai si channel untuk buat rumah, roban. Kita pakai atap ada pun atap riza apa ni atap second saja juga. Oh. Ha. Hmm. So kita, memang kita, banyak jimat lah Banyak jimat sikit lah Kalau kita nak pakai yang baru barunya pahamlah pun faham lah kos Si okay, Jalim, kalau ada orang kat luar sana nak beli ayam mutiara, nak rasa ayam mutiara ni sedap ke tak? Macam mana nak contact saya oh, ni? Contact saya nombor telefon saya 012 855 0250 hari ataupun uh, boleh pergi ke Facebook, saya Halim Idris Osman uh, at yahoo.com tu boleh Halim Idris Osman Osman uh, ah, so uh, nak contact WhatsApp boleh Facebook boleh Facebook tapi WhatsApp lebih baik bagi saya WhatsApp tu lebih mudah saya selalu check WhatsApp hmm, uh, nak senang betapa. terus contact WhatsApp je ya lah WhatsApp lagi senang lah insyaAllah insya, Allah, insya Allah. uh, okay. so thank you Cik Halim okay, dah tengok. bawa abang si tengok depan jom tengok kita tengok. kembali ke bangku ladang okay, kita, kita sambung sembang oh, terima kasih lah. banyak Alright Cik Alim, terima kasih dah bawa Abang Su tengok kawasan Herban. Oh, ah, okay, yang kembali, ha, Banyak yang mutiara yang hidup ni Ok so Cik Alim macam biasalah, Abang Su akan tanya soalan cabaran Sepanjang Cik Alim ternak dia tak cabaran yang orang kata Paling susah lah untuk ni Cik Alim hadap Pertama cabaran bagi saya dalam pemasaran sebab kita pemasaran. nak kenalkan benda yang orang tak pernah guna pakai secara contoh dia macam makanan dia orang tak jadikan dia sebagai makanan dia orang hmm. majoriti gunakan dia sebagai pet je. Ya? sebab dia, orang anggap dia ayam eksotik. Ayam eksotik. Hmm. Jadi uh, kita nak market betul ke sedap ke ayam ni? Uh, hmm. Macam mana kita nak bagi orang ni? Tu sebabnya saya buat pemungkusan packaging saya buat packaging 500 gram yang kenalkan produk tu walaupun harga dia lebih rendah pada market macam dia orang jual lebih tinggi sekian hmm. saya jual lebih rendah sekali ha, tu cabaran bagi saya nak perkenalkan produk sebenarnya dia. nak bagi orang jadikan dia sebagai makanan bukan sebagai pet uh. hmm. ha, lagi satu macam cabaran bagi saya ni kawasan lah hmm. Uh, luasan kawasan yang kita ni limited kalau saya ada tempat yang besar saya Allah lagi mudah lagi saya lah kan hmm. so kawasan pun antara cabaran, cabaran utama juga. lah sebetul hmm. Ya tak So hmm. dah orang kata macam-macam cabaran ni kan tak ada ke rasa nak give up. Sebab saya faham untuk marketkan ayam mutiara ni bukan senang. Betul. Hmm. Give up tu bagi saya tak adalah. Sebab benda ni saya dah nampak dia punya ambil, ambil masa sedikit lah. Macam saya mula-mula dulu nak marketkan ayam kampung kacuk pun sedikit masalah juga. Tapi hmm. apabila dah success mudah lah. Macam ayam ni pun saya dah nampak dia punya trend dia dah ada peningkatan sedikit-sedikit. Bila saya buat pemasaran sendiri, saya pun apa, promote sendiri. Alhamdulillah, dia okey. Saya ingat saya tak give up kot insya Allah Saya akan teruskan juga benda ni Sebab memang orang kata kalau dah minat memang akan teruskan lah Betul, betul. Uh, faham. Simple lah bagi saya insya Allah okay Insya Allah saya akan teruskan Insya Allah boleh hadap lah Saya nampak hadap Nampak ada peningkatan juga Macam kita punya jumlah ayam pun ada peningkatan lagi sekarang Jumlah jualan pun Alhamdulillah Kita boleh recover cost balik Walaupun cost sekarang Memang bagi saya sedikit tinggi lah Bila kita dah perkenal produk ni dah ada permintaan, dah ada pasaran, insyaAllah benda ni akan teruskan. Saya ingat tak jadi masalah. Lagi satu saya melihat pada, saya bagi peluang pada orang-orang lain juga untuk dapatkan bisnes daripada part ni. Contohnya hmm. macam buat penetasan, untuk buat ternakan. Uh, sebab apa kita nak perkenalkan dia, jadikan dia sebagai bukan eksotik lagi dah. Sebagai uh, dia, mungkin satu masa dia akan ganti ayam kampung. Hmm. Sebab di sudut kualiti dia bagi saya cukup baiklah untuk kesihatan hmm. kita insyaAllah. So itu misi Encik Alim nak jadikan ayam ni sefamous ayam kampung. Betul. So so lebih famous lebih daripada Lebih gambung. famous dia yang kampung. Ah, wow. Sebab sudut kualiti dia lagi lagi bagus. Tinggi. Tahap ketahanan dia maksud dia imun dia bagus. Dengan secara tak langsung kalau kita makan satu benda yang imun kuat, insyaallah badan kita pun lebih bagus kan? Hmm. Kalau ikut logik dia Ha. Lah. Hmm. Ah. Hmm. Jadi saya ingat insyaallah okey. Dan kualiti daging dia pun bagus. Kualiti daging dia bagus. Kalau kita tengok konten dia, ah, lemak dia lebih rendah berbanding yang ni dengan ayam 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 daging memanglah biasa ha. kan tapi kalau yang kampung pun dia lebih bagus lagi. Hmm. Ha hmm. kalau kita tengok rasa pun kita boleh rasa ayam tu sedap dia. Dia lebih sedap daripada yang kampung. Kalau saya ceritakan pada orang kalau orang tak percaya bila dia orang dah cuba insyaallah dia orang tahu. Hmm. Sebabnya bila kita dia orang mula cuba sekali insyaallah dia orang akan repeat. Dia ada orang akan ulang untuk order sebab ayam dia sedap. Ayam dia sedap. <laughs> ha. Walaupun dia sedikit mahal, hmm. tetapi mungkin suatu masa nanti kita akan reducekan kos harga dia. Hmm. Okay. Ha. Mungkin harga dia boleh sama dengan harga yang kampung betul, ke? Betul, betul. InsyaAllah. Hmm. Okay, so Encik Alim. Uh, kalau ada orang dekat luar sana yang menternak ayam mutiara sama Encik Alim. Tapi ada ca uh, hadapi cabaran yang sama. Ada tak kata-kata semangat atau kata-kata himah untuk dia orang? Bagi saya untuk short term memang hmm. uh, sedikit uh, susah lah sebab benda consider macam baru. Hmm. Kita nak kenalkan produk baru ni sikit Tapi bila dah jangka panjang, insyaAllah paling mudah. Maksudnya pasaran ni cukup luas bagi saya. Macam kita tak ramai lagi yang buat ternakkan ayam mutiara. Bagi saya, go ahead. Jalan je. Tak ada masalah. Kalau ada masalah, kita boleh bincang. Kita boleh sharing dalam group. Uh, ha. um, kalau ada show. masalah, boleh jumpa Cik Ali? Boleh jumpa. Tak ada masalah. Boleh whatsapp kalau tak nak jumpa sebab jauh mungkin jauh. Uh. Ni ada saat yang daripada Penang pun ada kan. Sekarang bila saya dah masuk dalam uh, call, uh, dalam Facebook kan, uh, daripada Penang pun banyak call minta pendapat-pendapat. Saya share, sharing. Tak salah. Bagi saya, bila saya kongsi satu ilmu, sepuluh ilmu akan datang pada saya. Hmm. Pertama sekali, akan motivate saya sendiri. Bagi sekali semangat hmm. ha. sebab orang kata semangat tu penting dalam kita punya pekerjaan kan hmm. kalau tak ada semangat tu, pap, susah je kan hmm. insyaAllah kalau dia orang, tak sama-sama kita just naik sama-sama, jangan risau satu masa nanti insyaAllah kita akan success sama-sama hmm. sebab saya nampak benda ni boleh ke depan hmm. Hmm. Okay, so Syed Alim terima kasih dah Okay, terima kasih berkongsi ya, cerita kasih. dan pengalaman dengan Abang Su banyak, abang. macam biasa ya, Abang Su akan bagi hadiah Migoto. Ha, terima kasih. macam Migoto, Mi ni, Encik Alim pernah guna ke? Saya pernah guna sebenarnya. Saya guna pakai untuk ayam uh, kampung saya. Hmm. Hasil dia cukup lebih positif. Pertama lagi, tentang najis dia. Lebih kurang, kurang bau sikit lah. Mm. Ada reduce yang. Tapi kadar pembesaran dia pun sedikit okey. Mm. Uh, kalau ke saya tengok dia punya kadar pembesaran, mungkin mungkin dia menambahkan imun. Saya tak pasti benda ni. Tapi bagus untuk uh, ternakan kita lah. Mm. Macam saya buat ayam kampung dulu. Mm. Uh, tapi memang okey bagi saya. Tak ada masalah. InsyaAllah. Okay, so, Cik Alim okay. boleh gunakan lagi minggu tu ni. Dekat yang mutiara pula. InsyaAllah. Okay. Ha, Alright. Okay. So, guys. Itu saja untuk episod Bangku Ladang kali ni. Jumpa lagi untuk episod yang akan datang. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum, guys. Terima warahmatullahi Assalamualaikum. <laughs> Alright.